Hari pertama konsert pada Jumaat malam dimulakan oleh penyanyi tempatan Atilia dan K-Town Clan. Menyanyikan beberapa buah lagu pentas bertambah hangat dengan persembahan dan koreografi hebat daripada kumpulan K-pop Korea UKIS. Sorakan terus bergema apabila Demi Lovato muncul menyanyikan lagu-lagu popularnya seperti Skyscraper, Give Your Heart a Break dan Unbroken. Tidak ketinggalan ialah pertunjukan Fashion Mercedes-Benz Stylo Fashion Grand Prix 2013 dengan iringan vokal Syafina Selamat. Konsert malam kedua pada Sabtu pula akan menyaksikan kehadiran Miss Nina Caprice dan kumpulan K-pop 21. Paling dinanti-nantikan ialah kemunculan kumpulan popular era 90-an Backstreet Boys.